Selamat pagi dan salam sejahtera. Hari ini, saya, Cheng Chin Tao, ingin membentangkan projek saya yang bernama Sistem Pembentukan Kumpulan dan Penilaian Rekan. Kumpulan adalah perkara biasa dijumpai dalam kehidupan. Menurut kajian, bekerja dalam kumpulan membawa pelbagai manfaat. Antaranya ialah memperoleh lebih banyak informasi berbanding bekerja bersendirian. Kerja berkumpulan juga dapat meningkatkan tahap kreativiti dan ahli kumpulan lebih mengingati perbincangan yang diadakan secara berkumpulan. Selain itu, pembentukan kumpulan yang mempunyai ciri kepelbagaian yang berbeza dapat memberi pelajar pelbagai faedah dalam pembelajaran dan sikap terhadap pelajar lain. Walau bagaimanapun, terdapat pelbagai masalah ketika tugasan dijalankan secara berkumpulan. Masalah yang pertama ialah cara pembentukan kumpulan yang mempunyai ciri-ciri kepelbagaian ataupun heterogeneous group boleh dibahagi kepada tiga kategori, yaitu secara rawak, pelajar memilih sendiri, dan juga pensyarah membentukkan kumpulan menggunakan data yang dibekalkan oleh pelajar. Tiga-tiga cara pembentukan ini adalah tidak efisien dan juga efektif kerana sama ada tidak dapat membentuk kumpulan yang mempunyai ciri-ciri kepelbagaian ataupun memerlukan masa yang panjang. Masalah yang kedua dalam tugasan berkumpulan ialah masalah free rider. Menurut kajian, masalah free rider berlaku kerana semua ahli kumpulan diberi markah yang sama dalam tugasan kumpulan. Pensyarah juga menghadapi masalah dalam memberi markah yang berbeza kepada setiap pelajar dalam tugasan kumpulan. Oleh itu, sistem Group F telah diperkenalkan supaya dapat menyelesaikan masalah-masalah yang telah dinyatakan tadi. Terdapat tiga fungsi utama bagi sistem ini, yaitu membentuk kumpulan yang mempunyai ciri-ciri kepelbagaian secara otomatik, yaitu menggunakan algoritma genetik. Fungsi kedua ialah sistem Group F sebagai satu platform bagi pelajar untuk membentuk kumpulan dengan memperkenalkan info-info pelajar lain. Fungsi yang ketiga ialah menyediakan fungsi penilaian rekan bagi pelajar untuk menilai ahli kumpulan mereka dalam setiap tugasan kumpulan. Pensyarah boleh memilih untuk membentuk kumpulan secara otomatik atau membentuk kumpulan secara manual. Di mana pembentukan kumpulan secara otomatik ini menggunakan genetic algorithm untuk membentuk kumpulan heterogeneous group. Bagi kelas yang menggunakan cara manual untuk membentuk kumpulan, pelajar boleh menekan butang manage group untuk menyertai, menjemput, atau membentuk kumpulan dengan pelajar lain. Dalam contoh ini, pelajar Cheng menjemput pelajar John dan pelajar John boleh melihat jemputan tersebut. Jika pelajar John menerima jemputan, mereka akan dimasukkan ke satu kumpulan. Pelajar boleh menilai ahli kumpulan mereka dengan berdasarkan percentage komitmen ahli kumpulannya terhadap tugasan ini. Bagi tahap kebolehgunaan sistem ini, sebanyak 41 pelajar telah menguji sistem ini dan melalui kajian soal seliti. Setelah pengujian dijalankan, markah yang tinggi telah berjaya didapati, yaitu sebanyak 4.13 dari 5. Projek ini telah didaftarkan untuk hak cipta dan kini masih dalam proses pendaftaran. Sekian, terima kasih.